juara di kumpulan B ni. UUM di bawah urusan Puan Zafirah Safiyah Zamzam, jurulatih Coach Black ataupun Muhammad Anif Halim, fisio Daniel Afif, Muhammad Mas Nizam, Nurinkan Haris Nubli Abdul Ghani, Khairul Azman Jupri, Lutfil Hadi Syukri, Aiman Haimal Iswadi, Zulfatli Zakri, Haris Irfan, Amirul Aiman, Fahmi Ar-Risham, Fawaz Syari, Arif Daniel Ismail, Izzul Hakimi, Mursal Tahir, Lukman Hakim dan juga Hafiz Yusuf. Para pasukan ini sitati di bawah pengurusan Encik Muhammad Hadi Nazri, jurulatih Farid Ridwan Zakaria, dibantu fisio pasukan Faris Daniel, menurunkan Safwan Mat Azam, Daniel Akhtar, Fairuz Solikin, Ahmad Fathi Munjih, Badrul Mahfuz, Fikzul Hilmi, Ahmad Bahauddin, Fariduddin, Syed Muhammad Adam Sahabuddin, Akmal Hanis, Adwa Akil, Abdul Rahim Syed Ahmad Asagov, Ikram Haris dan juga Daniel Yazid. Lihat larian daripada Man C2 ketika ini untuk UUM, Khairul Azman Jupri mengangkat tangan sebelum satu terjunan yang dibuat di bawah pos. Untuk try pertama, 5 mata awal milik Universiti Utara Malaysia. Try oleh Main Agency 2 dan kini usaha Main C1 pula untuk ambil sepakan conversion Fawaz Syahri Omar untuk dua lagi mata tambahan. UUM 7 Yusitati 0. Gila, saya tak masuk rakin. Aku over. Baik tangkapan daripada Main Agency 2 Yusitati. Mahfuz Merisha masa tadi nanti laju ke ini untuk hentakan awal lah, hentakan pertama di tengah padang. Namun saya kira terlepas pula daripada tangkapan winger forward itu, Fariduddin Muhammad Nasir memberikan scrum down kepada pasukan UUM. Hafiz Yusof ke ini selaku sweeper pasukan. Baik sekali terlepas pula, good recovery untuk terus hantaran yang dibuat cari lubang di hujung padang ini. Masih lagi Main Agency 13 itu, Mursal Tahir
untuk set up kembali bahagian dalam. Universiti Utara Malaysia bergerak di dalam teritori Universiti TK ini. Bawi pas saja kembali mencari main di hujung Khairul Azman. Skor sudah tadi baik rakan looping. Sikit lambat pula support yang datang daripada Lukman Hakim Zawawai. Untuk kesalahan knock-on itu memberikan scrum down kepada UC Tati. Baik, kali ini pick up daripada Daniel Akhtar Ruzir. Sweeper UEM sudah pun sedikit over. Bijak beliau menggunakan ruang yang ada untuk menyusup di sebelah hujung padang kita tadi. Pendek pula sepakan Fatih Munji. Namun cukup baik bola keluar untuk UC Tati mengekalkan muasat mereka. Line out. Perlu baik lontaran yang akan dibuat setelah lagi. Depan tu. Depan tu dah ready. Patrul Mahfuz Badru Hisham. Depan tu dah ready. Crucial untuk bawa bola ini keluar daripada red zone. Baik sekali antara pendek saja. Mencari Fariduddin dan Nasir. Namun ada kesalahan saya kira. Not 5 lontaran daripada hooker pasukan UC Tati. Dakwaan daripada pengadil perlawanan Hadi Azmi, guru di Kolej Profesional Sungai Petaya 2. Baik sekali larian daripada Fawaz Syahri Omar. Dami terakhir itu macam tak bergerak terus. Pemain pertahanan daripada UC Tati melihat larian daripada pemain jersey 1 Fawaz Syahri Omar. Untuk try kedua UUM, satu lagi try di bawah pos. Mai mai go. Sampai conversion gagal pula. Saya masuk untuk dua lagi mata tambahan Universiti Utara Malaysia. Tamat aksi di sepasang pertama. Kita berehat kembali di sepasang kedua setelah lagi. Gracias.
walau aku. Sebelum untuk separuh masa yang kedua antara UUM dan juga UC Tanti, pertembungan merebut atas sebagai naib juara untuk kumpulan ini selepas kedua-dua pasukan ini tumpas kepada lawan masing-masing. Di perlawanan yang pertama, kedua-dua mereka gagal untuk menyaingi kehebatan pasukan UC Selamat dan Malaysia. Ia memiliki kelebihan 2 try ketika ini. Terus saja lagi larian daripada Maim Jersey nombor 11 Arif Daniel Ismail. Terus saja mara memberi 22 meter pasukan lawan. Dan kali ini baik sekiranya terlepas untuk saya kira try yang kedua peribadi bagi pemain Jersey nombor 2 ini, Khairul Azman Jupri, yang membuka akaun beliau di awal perlawanan di separuh masa pertama dan akhirnya menambahkan lagi di mata untuk pasukan Universiti Utara Malaysia. Tadi dia beri permission berjaya disempurnakan UC Tati. Ada sebenarnya ruang-ruang yang boleh mereka lakukan untuk dapatkan, tetapi berkali-kali kesilapan dan akhirnya kita lagi penalti untuk pasukan UC Tati. Ada boot mode malfunction pula, saya kira tercabut tapak untuk salah seorang pemain UC Tati mahu menguruskan permainan. 10 di situ. Bolanya lah tap sahaja untuk satu hentakan daripada Safwan Ma'azam. Main secara agak tight pasukan UC Tati ketika ini. So, sekali lagi gerakan daripada Faridudin Wan Nasir dan dilebarkan Safwan. 1-2 pemain diperlukan untuk menjatuhkan beliau. Saja dilebarkan bola ke belakang pula gagal mereka kemas kali ini. Fahir Solikin, Fahir Solikin mengacah-acah untuk tapi akhirnya hasilnya kebaik daripada Khairul Azman Jupri. Ada anugerah man of the match untuk perlawanan ini ni pun pastinya Jersey nombor 2 pasukan UM ini boleh kita ambil kira, boleh kita pilih. Dua try pribadi serta aksi menarik dari itu tackle melekat untuk kita teruskan gerakan. Kimil kita rehatkan seketika dan pergi menonton melihat perlawanan pasukan beliau. Lalu menaik untuk Unikel, kemudian untuk Rabi Olin ketika ini. Nak dicari Universiti Utara Malaysia. Khairul Azman Jupri baik dibenarkan, terus dilebarkan. Sekali
setup yang dilakukan. Nampaknya Coach Black, tapi bola itu nampak jelas knock on. Sedikit really tackle of the ball incident. Kalau kita dapat dengar bunyi-bunyi daripada stadium hampiran untuk siapan terakhir untuk majlis pelancaran ataupun peresmian pembukaan untuk Sukip yang akan berlangsung pada sebelah petang ini. Daripada Sarawak Pasukan UM 15 dikeluarkan bola. Pasukan Tumpah dikatakan berpaksi baik. Tahu saja sebelum tadi Saradin Adam datang kepada kami untuk majlis penyerahan jersi untuk pasukan Rafi Ustin Utara Malaysia. Lagi larian baik daripada Alif. 11 untuk Ustin Utara Malaysia untuk try keempat, try penutup pasukan UEM. Permainan untuk masa keputusan penuh 28 Universiti Utara Malaysia 0 Universiti College Tati. Dan berada ketika tamat juga perlawanan untuk kategori lelaki dengan Belanda. Selepas ini kita akan terus ke perlawanan yang pertama untuk kategori wanita antara Universiti Malaysia Sarawak dan juga Universiti Putra Malaysia. Okay.